kami bagi Parlimen Tenom dan juga Dun Temabuk. Kita umumkan dulu Parlimen Tenom. Saya selaku pegawai pengurus bagi pilihan daya Parlimen P181 Tenom, dengan ini mengisytiharkan bahwa keputusan pilihan raya bahagian pilihan raya Parlimen P181 Tenom yang diperolehi ialah Rubin bin Balam daripada Barisan Nasional 10,230 undi, Norita Sual daripada Parti DAP 11,363, Laimoy alias Yuslina binti Daikin daripada Harapan Rakyat 645. Jumlah undi yang ditolak ialah 661, majority 1,133. Peratus pengundian berbanding dengan jumlah pemilih yang terdekat ialah 78.9%. Dengan ini saya mengisytiharkan bahwa Norita Sual dari Parti DAP telah dipilih sebagai ahli Dewan Rakyat bagi bahagian pilihan raya P181 Tenom. Sekian, terima kasih.